Ini video baru ya. Kenapa ya? Kumong je. Kumong puasa je. Pare. Brak ke hang tu? Ya, boleh nak klik ya, nak baju. Apa mam? Kap. Kena dok dok nak dia ni. Dok dia ah. Oh, dia macam mana ni? Ni 25% dia. Kau kau hisung ni boleh. Dah time lawan. Dia yang video.